Datuk Seri Anwar Ibrahim menasihatkan Ketua Pembangkang, Datuk Seri Hamzah Zainuddin melihat secara keseluruhan temubual CNN melibatkan beliau baru-baru ini. Katanya terdapat unsur khianat dengan menyunting video wawancara bersama media antarabangsa berkenaan. Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, kerajaan bersetuju meneruskan program latihan khidmat negara 3.0 dengan kaedah latihan berbeza, iaitu menggalakkan anak muda menjalani latihan disiplin dan ketenteraan di kem tentera. Hanya 54 daripada 222 ahli parlimen menjalani pemeriksaan kesihatan setakat 2 Oktober lepas, kata Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul. Beliau mengingatkan semua ahli parlimen yang belum menjalani pemeriksaan agar melaksanakannya segera. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.